ストOkay, I just do that part. Yeah, yeah. Korang, Tito, memang racun. Pasal korang, aku tercekik-cekik. Dengan dua coklat ni. Stop. Oh. Okay. Apa sen? Haram ni, haram. Okay, next. Stop. Okay, aku buat. Apa benda? Okay. Sekejap. Bodoh berat dah. Kosti. Try tahan. Kosti. Eh, susah sih ya. Wait, hit first.